ini adalah rompakan terbesar di Perancis untuk zaman moden ni. Korang pernah tengok tak cerita Lupin ataupun cerita Money Heist? Tapi benda jawaunya rompakan ni hanya berlaku bawah 10 minit saja. Benda ni berlaku dekat salah satu muzium paling terkenal dekat dunia iaitu The Louvre, Perancis. Muzium ni sebiji ada dalam cerita Lupin lah, Mat. Saya tak tahulah rompakan tu ikut cara Lupin ke apa tapi semua orang relate rompakan ni dengan cerita tu pada 19 Oktober ha, baru je ni pada pukul 9 masa muzium ni dibuka untuk orang ramai masuk kan pada 9.30 setengah jam je lepas muzium tu buka ada satu lori ni datang parking kat sebelah muzium tu dan dia naikkan ladder dia Ah ha, tapi orang tak adalah nak syak apa-apa sebab dia orang pakai vest so orang ingat macam pekerja ke ataupun juru apa juru-juru something lah untuk nak baiki-baiki benda tu kan jadi dia orang ni naik lah ke level 2. Ha, dekat sini lah galeri Apollon. Okay, galeri ni lah terletaknya permata dan mahkota Maharani Maharani Perancis. Okay, jadi 934 ni, mereka potong bingkai tingkap tu dan mereka masuk. Mereka masuk kan? Mereka bukannya nak curi benda yang paling dekat dengan mereka tau tak? Mereka skip beberapa kotak, mereka ambil kotak yang tengah sikit. Okay, dekat situ lah dikatakan mereka telah mencuri sebanyak 8 barang. 8 yang dah dicuri dan satu tu tercicir. Ha, yang tercincir tu mahkota lah, Mat. Mahkota Eugenie, isteri kepada Raja Napoleon ketiga, Mat. Benda tu dijumpai dengan keadaan yang telah rosak. Dia either rosak ataupun hilang terus. Dua-dua sakit. Barang-barang yang dicuri adalah seperti ini, guys. Ah ha, okay, saya tak naklah mention satu-satu sebab kita tak kenal sangat pun. Okay, orang kata pun kita tak ada feeling pun dekat barang-barang ni sebab dia bukan sejarah kita pun. Tapi, percayalah, guys. Untuk orang Perancis, ni part of sejarah, Mat. Autoriti cakap, mungkin barang-barang ni akan hilang selama-lamanya. Disebabkan okey belian semua tu mungkin tak boleh nak dicayakan lah. Tetapi katakan emas lah apa semua kan. Yang boleh dicayakan. Kemungkinan perompak tu akan cayakan. Dia orang akan jual lah. Precise kan dia orang kan. Dia orang dah tahu apa nak buat. Dia orang macam tu. Equalizer tu. 10 minit. Jadi pada 9.38 dia orang dah keluar dah mat. Singkat tau. Bawah 10 minit je benda ni. Cerita ni adalah dua orang masuk dan dua orang lagi tunggu dekat bawah menaiki skuter. So 9.38 tu dia orang escape, dia orang keluar dia naik motor tu dan dia caw. Dan dia orang ada plan untuk nak bakar lori tu. ah ha, tapi tak sempat lah. Jadi mesti orang tertanya, tak ada pengawal ke dekat situ kan? Okey, sebenarnya ada. Tetapi mengikut autoriti Perancis cakap dia orang dah menjalankan protokol yang sepatutnya. Sebab dia orang perlu selamatkan orang-orang awam kat situ dulu. Jadi guys, ini adalah rompakan terbesar di Perancis untuk zaman moden ni. Pada tahun 1911. ah ha, ini rompakan yang famous lah iaitu Mona Lisa. Jadi pada tahun 1911 ni Salah seorang pekerja muzium tu kan Dia curi gambar tu Kau tahu tak? Dia just muci dekat dalam baju dia je Ah ha, Tapi kita dengar macam lawak lah kan Gelap macam mustahil lah Ni zaman dulu mat 1911 mat Cerita dia kawan ni curi tahu tak sebab apa? Mona Lisa ni dilukis oleh siapa? Korang jawab sendiri ha, Dan pekerja ni cakap Gambar ni sepatutnya ada kat Itali Dan bukan ada kat Perancis <laughs> Jadi disebabkan itu pekerja tu curi gambar tu Kes ni mengambil masa selama 2 tahun Nah, ha, Barulah dijumpai balik Dan bila jumpa Dia letak balik dekat Museum The Love tu Tapi kali ni Dia diletak dalam kaca kalis peluru mat. Dekat sini timbul banyak persoalan tau Adakah perompak tu orang dalam kat situ? Tak payah sembang perisai lah 10 minit tu pun orang dah tahu betapa profesionalnya orang. Dan lagi satu yang saya macam syak adalah dia dah tahu tau benda apa yang dia nak ambil macam saya cakap dia dia skip kotak tu dia pergi yang kotak tengah tu sikit untuk dia ambil kau pernah tengok kan cerita money high ataupun lupin kan okey lepas dia orang curi tu dia orang kan flashback balik macam mana dia orang buat kan punya dah sebulan sebelum ataupun setahun sebelum dia orang masuk dia tengok CCTV ada ke tak. Dia tengok CCTV kat mana. Dia tengok apa pegawai keselamatan pukul berapa tukar shift tu kan. Benda ni menarik lah untuk kita fikir kan. Sebab kita banyak tengok cerita macam tu. Tiba-tiba berlaku dalam real life. Zaman modern pula tu. Jadi guys, apa mendapat korang? Cuba komen kat bawah. Okay guys, see you in the next video. Bye-bye.